Jeng jeng jeng, bermula 1 Mei ini beberapa SOP akan dimansuhkan. Jom kita tengok apa yang masih perlu dibuat dan apa yang tak diperlukan lagi. Di kawasan yang tertutup, indoor, masih lagi wajib kita pakai pelitup muka. Tetapi di kawasan outdoor, sudah menjadi optional pilihan untuk kita pakai pelitup muka ataupun tidak, ya. So kita tak perlu, tak wajib untuk pakai mask pelitup muka di kawasan luar ataupun outdoor. Tetapi saya masih lagi syorkan ataupun recommend terutamanya kepada warga MAS, mereka yang ada masalah sistem imun, mereka yang ada comorbidity dan sebagainya, di kawasan luar yang sesak, terus pakai mask, ya. Bermula 1 bulan Mei, kita tidak lagi perlu imbas QR code MySejahtera, ya. Dan tak perlu lagi kita scan QR code. Tetapi MySejahtera masih lagi digunapakai dan masih lagi perlu untuk kita tunjuk status kita, sama ada status kita low risk ataupun status kita high risk sebelum kita masuk ke mana-mana premis. Penjarakan sosial pula tidak lagi diwajibkan, tetapi kalau dalam situasi kita tak pakai mask, jarakkan diri, use your judgement. Bagi kes positif, by default, diwajibkan kuarantin selama 7 hari, tetapi bermula 1 Mei, kes positif boleh tamatkan kuarantin lebih awal jika keputusan ujian COVID pada hari keempat negatif. Ujian yang perlu dibuat adalah ujian RTK professional yang supervised secara maya atau fizikal pada hari keempat, kelima, keenam. Travelling to Malaysia will be much easier from the 1st of May. Ujian PCR pra-pelepasan dan semasa ketibaan tidak diperlukan lagi bagi pengembara yang lengkap vaksinasi dan juga kanak-kanak 12 tahun ke bawah. Bermula 15 Mei pula, semua sektor ekonomi boleh dibuka. Tiada lagi negative list atau senarai aktiviti yang dilarang. Saya nak ambil kesempatan ini untuk mengucapkan kepada semua selamat Hari Raya Aidilfitri. Raikan Hari Raya ini dengan selamat. Yang masih belum vaksin dan belum dapatkan booster, please guys, tolong dapatkan dengan cepat. Amalkan TRIS, test sebelum balik kampung. Maaf zahir dan batin.